Saya teringin, mungkin zaman sekarang tak kenal, ingin berlakon dengan arwah atuk saya, Jaafar Shah. Dia seorang pelakon filem lah dulu tahun 50-an. Jaafar Shah yang pernah berlakon filem Aladdin, Neraka. So old school yang akan kenal dia lah. Tapi okay, di luar negara pula nak sangat berlakon dengan Eminem. Eminem the rapper. Kenapa tu? Sebab saya memang sebelum ni dibesarkan apa ni? Dengan dia dah berlakon Eminem lah, sebab you know, I just love his song. Thank you semua yang sokong saya selama ni. Jangan lupa saksikan Tuan Anas Mikhail Isnin sampai Khamis pada jam 10 malam di Astro Via.